So pelik juga Facebook tutup, sebab kalau tengok atas ni tulis audio inside we going away, akan ditutup. Tak pasti dia going away, tak pasti sama ada tutup ataupun di migrate. Assalamualaikum. Apa khabar semua? Ya, saya harap semua sihat. Duduk di rumah, sama-sama kita putihkan rantaian COVID-19. Okey. So, kepada siapa baru dalam channel ni, Cik Yasin Brown, Cik banyak boleh tengok pasal digital marketing khususnya Facebook dan YouTube. So, hari ni Cik nak bincang satu benda, yang itu topik yang hangat. Cik, yang semalam Yasin ada post dekat Facebook, Yasin Brown, pasal Facebook Audience Insight ni lah. So, jom kita buka. Okay, mula-mula buka home. Siapa yang baru lah, buka home. Tekan Ads Manager belah kiri ni. Tunggu dia loading. Lepas tu tekan 9 titik ni, scroll bawah, Audience Insight, tekan. Okay, tekan everyone on Facebook. Dah, alright. So, basically Audience Insight ni, apa itu Audience Insight? Audience Insight adalah satu tempat yang kita nak study audience kita, yang di mana audience kita tu, contohnya yang target audience yang big-big niche. Macam mana cakap? Okay, kita punya audience, okay, kita ada niche. Contohnya Yasin digital marketing, Yasin punya niche digital marketing. Yasin tahu Yasin punya big figure dalam digital marketing kat dalam Malaysia, iaitu Sifu ABS, Irfan Khairi dengan Azam Osman yang ada dalam ni. So Yasin nak study tiga orang apa personality yang besar ni. Mana like dia, ramai duduk mana, umur berapa, laki ke perempuan, dah kahwin ke belum, kerja apa, semua tu benda tu, pakai iPhone ke pakai Android tu. So Audience Insight ni tempat nak study berapa ramai audience depa yang aktif, supaya bila kita buat FB Ads kita boleh target. Ha, okey. Contohnya sini location terletak Malaysia. So umur kita buat open 18 sampai yang paling tua. Lepas tu gender open juga, lagi perempuan. Interest, okay. Interest kat dalam Audience Insight sama macam kita buat ABS, iaitu detail targeting. Saya suka scroll bawah. Kat sini yang ada tiga benda: demographic, interest dengan behavior. So dalam Audience Insight tiga benda tu juga. So bagi contoh, saya letak Sifu ABS, interest, demographic, lepas tu behavior. Behavior. So tiga benda ni boleh letak dalam ni. So basically macam mana kita nak cari audience kita menggunakan ni platform ni. So pelik juga Facebook tutup, sebab kalau tengok atas ni tulis Audience Insight we going away, akan ditutup. Tak pasti dia going away, tak pasti sama ada tutup ataupun di migrate. Pada Januari 21, lepas tu dia kata Audience Insight takkan ada dah. Hampa boleh guna Facebook Business Suite Insight. Yasin cari tak jumpa lagi, tak tahulah kat mana. Kalau hampa boleh jumpa, tolong komen kat bawah. Yasin cari tak jumpa lagi, ataupun dia tengah set up, tak tahu. Lepas tu kat situ kita boleh filter dan simpan audience kita. Dan audience kita ni boleh guna di mana-mana Facebook. Boleh diakses melalui mana-mana Facebook Business Tool. Berkemungkinan, saya tanya member Yasin, berkemungkinan mereka nak collectkan semua Audience Insight ni. Ada lagi beberapa lagi nak collect dalam satu Business Manager, mungkin. Tapi tak tahu lagi, kita tunggu 1 Januari nantilah. So sayang kalau Facebook nak tutup. Okay, baik, tengok. Dengan ada Audience Insight, kita boleh study demografi. Berapa dengan yang ni, siapa ramai lagi, lelaki ke perempuan, tak tahu. Lelaki lagi ramai, like Safe WBS, berkahwin dan Engage Shopper. Engage Shopper ni orang yang suka membeli online lah. Lepas tu mereka like page-page apa? Ada Sifu Abad, Muhammad Asri Saham, lepas tu EKS, apa ni, ESQ, lepas tu Backpacker, Nasihat Niaga. So kat sini kita dah tahu Liker-liker Sifu Abad ni, yang married, yang Engage Shopper, mereka suka like page-page ni juga. So apabila kita nak buat ads, kita boleh target yang ni. Dia tak semua boleh target. Ingat, dalam Audience Insight tak semua yang ada dalam ni boleh target. Cuma ni just bagi gambaran kepada kita, gambaran page yang macam mana, like dia follow. So kita mungkin boleh cari yang lebih kurang sikit. Macam tu. So kat sini adalah dia punya bacaan data dia. Yasin tak apa nak pandai sangat. Ada orang kata dia macam mana, dia macam
Sorry, yang ni 250 ke 350 ni orang yang aktif 30 hari, Seafood ABS punya audience yang aktif dalam masa 30 hari. Dari sekarang, contohnya hari ini 27, so 27 bulan 3 lepas yang aktif lah, macam tu. So itulah, macam sayang juga, macam tengok location kita boleh tahu negeri mana yang banyak, yang top. Top country kat Malaysia kan, macam ni top city kita tengok. Start Kuala Lumpur paling banyak, lepas tu Selangor, nombor 2, Terengganu, Kota Baru. So kita dah tahu kat mana nak placing audience, audience kita nak buat iklan. Contohnya kalau saya nak target audience Seafood ABS, saya tak Seafood ABS, yang saya nak target orang Shah Alam je, boleh pinpoint Shah Alam sebab ada 4%. 4% ni banyak ni daripada selected audience, 4% daripada 300 ni banyak kan. So sayang lah kalau Facebook nak tutup, hopefully dia tak tutup, dia hanya migrate. So bila migrate mungkin kena belajar lagi lah benda baru kan, tak tahulah. Tengok ni ada aktiviti pakai mobile Android. So bila buat iklan kita boleh dah dapat data, dah tak payah dia, at least dia tak adalah targeted sangat, tetapi dia boleh kurangkan, dia boleh fokuskan, narrowkan, dia boleh funnelkan. Kalau ayat ni funnel lah kan, dia boleh funnelkan ke terowongan yang kecil, tinggal nak close sahaja kot. Mungkin itu sahaja kot daripada Yasin, semoga bermanfaat. Kalau tak, dia okey, satu kita lupa, dia boleh compare dengan page kita, tetapi Yasin jarang buat sebab data tak cukup lah. Pihasin data tak pernah cukup sebab sikit kan, baru like tak sampai 2k. So tu lah kot. Ok, dah agak dah. Baru pagi. Ok, sekali lagi semoga video ni bermanfaat. Jangan lupa like, komen dan share kepada semua orang video ini. Dan kita jumpa lagi di video akan datang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya.